Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita kembali di wanzaki.com YouTube channel. Saya rasa recently ni ramai ya subscriber baru wanzaki.com YouTube channel. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan antara soalan yang saya dapat lah, yang ramai yang bertanya kepada saya, kenapa buat video tengah driving? Tak bahaya ke? Okay. So saya tak tahu lah nak cakap macam mana, tapi most of the time masa free saya ialah masa saya tengah driving sebenarnya. Okay. Dan satu ketika tu saya driving, saya rasa saya tak buat apa selain daripada dengar radio. Dan saya rasa it's good for me to do a video, kan? Then I can share a lot of internet marketing tips. I can share a lot of my experience. And daripada I duduk nganga je, kan baik I buat video. Bahaya, bahaya ni very subjective kan. Mungkin saya dah hasilkan banyak video, berpuluh-puluh video pada masa sekarang saya buat video ni dengan saya driving. Okay. And pada saya lah, it's just macam kita drive and kita hands free je sebenarnya. Tapi pada mulanya memanglah memerlukan fokus yang lebih, kerana saya tak nafikan mungkin bahaya. Tapi pernah tengok Top Gear banyaklah dekat Oasis tu kan. So saya mungkin saya salah seorang peminat Top Gear masa saya dekat UK tu. And so mungkin kat situ kot pengaruh ke apa ke. Dan saya tengok, dan bila saya buat, tak adalah susah sangat pun kan. Tak adalah bahaya sangat. Tapi yang penting kita tahulah, kita alert lah, okay? Kita tahu dekat mana kita nak buat video, eh? Janganlah tengah betul-betul memerlukan fokus dekat jalan raya dan you nak buat video dan tak berjaya, okay? So Saya dulu video saya banyak dekat bilik tau. Sekarang ni memang saya memang quite busy. Then macam tadi saya cakap, this is the most available time for me to do a video. So I just do it in my car. Okay. So sementara saya nak drive pergi office, sementara saya tak nak drive pergi travelling somewhere, so bila saya duduk saja tak fikir apa, baik saya buat something yang ada value. Okay. Then saya rasa itu adalah keunikan wanzaki.com. Okay. So stay tuned with wanzaki.com, kerana saya akan kongsikan pelbagai lagi video, tips-tips perniagaan internet sambil memandu kereta. Okay? So stay tuned with wanzaki.com. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.